terjadi, setelah apa yang berlaku, saya nak tahu daripada budak awak sendiri. Awak pilih saya atau awak pilih dia? Dah. Awak gagal macam ni pun saya dah tahu yang keputusan awak bukan dengan saya, tapi dengan dia. Awak takkan faham tak apa yang saya rasa? Awak takkan faham. Saya cukup faham apa yang awak rasa. Apa yang awak rasa, apa yang dia rasa, apa yang saya rasa cukup faham. Ingat satu je saya nak pesan. Walau dengan siapa pun awak bersama, saya tetap akan doakan kebahagiaan awak. Memang awak takkan pergi pujuk saya kan? Tak apa. Kali ini saya pergi betul-betul dan saya takkan kembali.